ShellOut ni tak sah kalau makan dalam pinggir. Ah, jap, jap. Tunggu, jap, weh. Ha, kita kena makan macam gini tau. Baru nak ambil mood ShellOut. Bapak ketam. Ketam daripada mana pula ni? Berahilah ketam. Okay. This is salted egg punya ketam. Salted egg crab. Lepas tu kita mesti ada lala. Mesti ada lala. Ini makan tiga beranuk je. And then this is butter prawn. Butter prawn. Oh, kena main lambuk-lambuk gini baru selera tau. Ada sotong. Jagung, jagung. Jagung mari kita makan. Nampak hari tu. Eh? Nampak hari tu. Ya ke? Okey, nak kena makan muka lagu tu. Okey, mari kita nak makan. Main-main-main. Eh, nasi, nasi, nasi. Okey, mari kita makan. Ayat makan-makan. Cepat lepas makan ni kita nak dah cukup lah. Oh, tu happy gitu. Ya, minum ya. Mama suka aku tiap.